Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim, dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofiah, berkenan berangkat menyempurnakan istiadat perbarisan, sempena sambutan Hari Pahlawan 2024, di Dataran Pahlawan Negara Putrajaya hari ini iaitu pada 31 Julai 2024. Seri Paduka Baginda berdua turut berkenan menyaksikan kemuncak acara, iaitu persembahan pantomim khas Ok Subuh, Tragedi Bukit Jenalik Sau, yang menyingkap kembali sorotan pengorbanan para wira negara dalam menjaga kedaulatan serta keamanan negara. Seri Paduka Baginda berdua juga menyantuni ahli keluarga dua wira negara, mendiang Sarjan Arsang Hadevan PDRM dan mendiang Sarjan Medu Medan GGK yang terkorban dalam tragedi berkenaan. Pantomim Ok Subuh buat pertama kalinya menampilkan penglibatan perwira daripada ATM dan PDRM dalam satu operasi sama yang dipersembahkan pada istiadat perbarisan Hari Pahlawan. Persembahan pantomim yang menyentuh jiwa itu dijayakan oleh pelakon-pelakon terdiri daripada anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM dan beberapa waris sebenar kepada wira negara yang terkorban. Turut dipersembahkan dalam pantomim itu bacaan Sajak Pahlawanku yang disampaikan oleh Sarjan Siti Nur Aini Jasni dari ATM dan Inspektor Muhammad Faizul Mustafa PDRM. Istiadat perbarisan anjuran ATM berkonsepkan perbarisan statik dengan penglibatan 4 detasmen terdiri daripada ATM, PDRM, Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia dan Persatuan Bekas Polis Malaysia. Perbarisan diketuai Letnan Kolonel Abang Raduan Abang Madehi dari Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM dengan kekuatan seramai 700 pegawai dan anggota ATM serta PDRM. Terdahulu istiadat dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku, diiringi tembakan meriam oleh 41 bateri Regimen Artileri Diraja, diikuti pemeriksaan kawalan kehormatan utama oleh Yang di-Pertuan Agong. Hadir sama Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri, dan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Fadilah Yusof, Timbalan Perdana Menteri. Turut hadir, Yang Berhormat Datuk Seri Mohamed Khail Nordin, Menteri Pertahanan, Yang Berhormat Senator Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Dalam Negeri, Jeneral Tan Sri Muhammad Abdul Rahman, Panglima Angkatan Tentera, dan Tan Sri Razaluddin Hussain, Ketua Polis Negara.